senang, awak pinkan saya punya user tu, and then dia akan jadi besar lah. Okay. And then satu benda lagi, saya akan sentiasa minta respon lah. Saya akan minta respon, either awak boleh, bila saya minta respon, awak boleh unmute the mic ataupun awak boleh tulis di chat box. Okay, kita start sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. So, ready kan semua? Kalau ready, awak type dekat chat box. Type dekat chat box nombor satu. Okay, type dekat chat box nombor satu. Saya sentiasa tengok chat box eh. Awak nak tanya pun type dekat chat box. Okay, terima kasih Patricia, Amira, Aiman, Alia. Tak ada nak baca laju sangat eh. Okay, okay. Good, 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 good. Oh, banyak lah Afiq yang punya satu. Ready betul. Bagus, bagus, bagus. Ini yang kita nak. Okay. Okay, thank you Ziyad, Adib, Mazlan, Faris, Firdaus. Okay. Okay, awak tengok dekat saya punya profile. Saya akan share saya punya screen sekarang. Mana siapa ni? Alright. Boleh nampak eh? Boleh nampak paparan saya? Okay. Okay. Terima kasih eh. Terima kasih. So, this one adalah this one adalah a new chapter. New chapter in your textbook, in your syllabus. Chapter 4. Okay. Chapter 4. Tajuk dia adalah reproduction. Okay. Tajuk dia adalah reproduction. So, in this chapter, actually awak akan discover tentang a process of reproduction. Kenapa kita perlukan reproduction? Kita boleh tengok juga aplikasi reproduction, and then kita akan belajar macam mana reproduction itu berlaku. Okay, secara detail. Okay, secara detail. Kenapa benda-benda ni penting kita nak belajar? First of all, hasil daripada reproduction ni kita boleh tengok di sekeliling kita lah. Okay. Kita boleh tengok family kita, kita boleh tengok alam sekeliling kita. Itu adalah hasil daripada reproduction. Okay. Jadi Allah jadikan satu proses reproduction ni untuk kita berkembang biak. Okay. Bukan kita je, termasuklah juga dengan haiwan-haiwan, tumbuhan. Itu adalah kenapa Allah bagi ataupun adakan sesuatu benda yang dinamakan sebagai reproduction. Okay. Jadi hari ini kita akan tengok lebih detail sedikit berkenaan reproduction. Pertama sekali, cuma saya nak share dekat Malaysia ni. Dekat Malaysia, kita punya average live birth. Okay, maksudnya purata kelahiran baru di Malaysia sehari purata kelahirannya adalah 1400. 1400 purata kelahirannya. Okey, ini adalah statistik lah, statistik yang yang kita ada lah. Okey. Purata, lepas tu dia ada figures juga, dia ada figures yang mati. Okey, yang mati. Itu jadi kelahiran ni kita nak dia punya numbers tu lagi besar daripada yang meninggal. Okey, barulah kita boleh berkembang biak dengan baik. Okey. So dalam in this chapter, sebelum kita masuk saya nak share dengan awak, kalau awak pernah dengar satu prosedur ataupun satu teknologi, kita panggil prosedur lah, satu prosedur yang dinamakan sebagai IVF. Okay, satu prosedur yang dinamakan sebagai IVF. Okay, IVF ni adalah di mana satu prosedur yang dibuat di hospital-hospital bagi untuk produce atau fertilize an egg. Okay, diambil egg daripada wanita, and then dia gabungkan sperm daripada lelaki. Dia buat tu, perkara itu berlaku di dalam
di dalam, di luar, di luar dia berlaku dalam apparatus, alat-alat makmal, dia berlaku dalam tip kaca. Okay, so prosedur ini dinamakan sebagai IVF. Okay, IVF ini sangat, kalau nak buat, kalau kita nak buat, kalau ada siapa ada masalah, masalah untuk melahirkan anak, untuk produce kandungan, jadi boleh guna teknik IVF. Cuma teknik IVF ini kos dia sangat tinggi, ya. Kos dia sangat tinggi. Okay. Jadi siapa yang mencipta IVF ni? Ada seorang saintis ni yang nama dia Robert Edwards ni, dia mencipta teknik IVF. Okay. Lama dah teknik ni. Teknik ni lama dah. Pada tahun 50-an lagi. 1950, Edwards ni dia mencipta teknik IVF. Okay. Dan dia kaji, dia produk, dia kaji, dia baik pulih semua. So pada tahun 78, pada tahun 1978, lahirnya bayi pertama menggunakan teknik IVF ni. Bayi pertama di dunia yang lahir menggunakan teknik IVF. Okey. Jadi sejak daripada itu, prosedur-prosedur IVF ini telah banyak membantu keluarga-keluarga yang mungkin ada masalah dari segi untuk reproduction, untuk dapatkan zuriat, tapi dengan teknik IVF ini dapat membantu diorang, keluarga-keluarga tersebut dapatkan zuriat. Okay. Itulah kelebihan dia. Jadi pada tahun 2010 kan, 10-11 tahun sebelum ni, Robert Edwards ni disebabkan teknik IVF dia ni sangat memberi impak kepada dunia, kan? Dia memberi impak kepada dunia, jadi dia menang Nobel Prize. Dia menang Nobel Prize. Okay. Nobel Prize ni bukan calang-calang, dia punya, dia punya anugerah, bukan macam pertandingan-pertandingan peringkat MRSM ke peringkat kebangsaan, tak. Okay. Dia nak menang tu sangat susah. Saya ada seorang lecturer dulu, dia boleh katakan hampir-hampir tahun, hampir setiap tahun dia masuk untuk menyertai Nobel Prize ni, dia nak calon, tercalon pun tak, padahal dia sangat power. Okay. Jadi Robert Edwards ni dia menang Nobel Prize. Okay. Jadi itulah sumbangan, sumbangan. Kita belajar sains, kita belajar reproduction supaya kita boleh menyumbang. Dan kita boleh menyumbang kepada manusia. Kita boleh membantu bangsa kita lah. Okay. Itu sebagai introduction. So apa yang kita nak belajar lebih detail pada hari ni? Okay. Kita nak tengok tajuk dia adalah reproduction. Kita tengok subtopik 4.1. Okay, 4.1 nama dia adalah sexual and asexual reproduction. Dia punya, saya punya slide tu terpotong, dia and dia hilang, kan. Tak apalah. Okay, tak apalah. Jadi kat sini, okay, awak standby dengan buku nota awak, apa yang saya tulis, apa yang awak nampak dekat slide saya, awak salin. Okay, awak salin. Alright, so apa kita nak belajar dalam 4.1 ni? Okay, 4.1, kita nak tengok, pertama sekali kita nak compare, kita nak compare compare and contrast. Compare and contrast ni maksudnya kita nak cari persamaan dan juga perbezaan lah. Okay, compare and contrast sexual and asexual, okay, reproduction. In animals and plants. Kita bukan nak tengok dekat manusia je, kita nak tengok juga dekat tumbuh-tumbuhan, dekat animals and plants. Okay. Boleh nampak clear ke saya punya tulisan ni? Kalau oh, kabur, ya, Alia. Kabur. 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 Kabur sikit. Kabur. Ya, ya. Saya cuba check. Receive
Kejap. Macam mana cuba. Maknanya saya kena share kat sini. Share screen. Ya. Eh. Okey, sekarang macam mana? Sama je, sama okay, je. Cikgu. Ya, jelas. Okey, dah boleh. Dah jelas. Ah, jelas ah. Okey, so awak tengok yang saya share skrin ni lah, eh? Okey. Ah, yang ni jelas, eh? Alright. So okay, so ini 4.1. Apa yang kita nak belajar dalam 4.1 adalah pertama sekali kita nak compare and contrast sexual and asexual reproduction in animals and plant. Kita nak buat tu. Okay, yang kedua kita juga nak tengok dalam 4.1 kita nak tengok the reason the importance of reproduction. Okay. Importance of reproduction lah. And then last kali kita nak, bila kita dah belajar ni, kita nak capai satu matlamat paling penting, eh. Paling penting dalam 4.1 matlamat dia, kita nak bersyukur, eh. Kita nak bersyukur. Be grateful for the ability to reproduce and continuation of life as a gift from Allah. Okay, ini kita nak tengok dalam 4.1. Okay. Okay. Tak apa, yang kalau awak tak sempat salin 4.1 ni, sebenarnya dia ada dalam textbook awak lah. Nanti awak boleh top up lah apa yang kita nak belajar ni. Okay. Alright. So kita tengok, eh. Pertama sekali. Sebelum kita pergi lebih jauh, kita nak tahu what is reproduction. Okay, kalau awak tengok betul-betul the words dia adalah re itu maksudnya dia ulang, kan? Bahasa Inggeris kan redo, re itu maksudnya ulang balik. Cikgu, ya, slide cikgu kabur. Yang gambar ni, Anpin yang muka cikgu tu. Cikgu dah share screen lah. Tengok, awak Anpin, sorry awak Anpin balik yang ada muka saya tu. Awak tengok yang saya punya screen. Saya ada share screen lain. Saya ada share screen lain. Awak Anpin saya punya yang ada muka saya, ada poster semua tu kan. Awak cari screen yang saya share. Saya share satu lagi screen. Pin screen. Okay. Alright. So kita sebelum pergi lebih jauh, macam saya kata, kita nak faham reproduction ni. Re ni maksudnya kita buat lagi. Kita repeat. Kita redo. Dia ulang. Jadi dalam case ni kita nak faham reproduction ni dia adalah satu is a process. It's a process of producing new individuals. Okay. Dia adalah proses producing new individuals. Okay. Jadi bila kita cakap pasal new individuals, means we are looking to the living organism. Sebelum ni awak dah belajar dah living and non-living. Okay, so in today we are gonna take a look at the living organism only. Okay, living organism, because
non-living organism, non-living, dia tak boleh reproduce. Kan? Dia tak boleh reproduce. So, tak ambil kira. Kita tidak mengambil kira non-living organism. Right. Okay. This is a family. Human give birth. Okay. Human giving birth. So, dia boleh ada continuation of their generation. Okay. Ni sangat penting. Sangat penting. Dalam konteks kita sangat-sangat penting, terutamanya dalam konteks umat Islam, dalam konteks bangsa kita di Malaysia, dalam konteks rakyat Malaysia sendiri sangat-sangat penting. Okay, so kalau awak tengok negara yang ada ramai penduduk ni, walaupun dia susah nak kontrol, tapi sampai satu tahap bila dia dah boleh kawal rakyat-rakyat dia yang ramai ni, dia akan jadi satu satu source yang sangat power. Okay, ekonomi dia pun akan jadi kuat. Contoh yang kita boleh tengok adalah China. Okay, China, rakyat dia sangat ramai. Okay, kita tengok Indonesia, India, rakyat-rakyat dia sangat ramai. US pun ramai sangat rakyat dia. Okay, and then bukan setakat manusia, kita juga tengok dekat animals. So animals also reproduce. Okay, animals also reproduce by giving birth. Okay, giving birth. As well as the plants. Plants also reproduce. Kalau kita tengok pokok pisang, kita tengok bunga-bunga ataupun pokok-pokok dekat rumah awak tu, semua tu reproduce. Dia tumbuh-tumbuh kan. Tumbuh baru, tumbuh baru, tumbuh baru. Okay, so paling senang kalau awak nak tengok awak nak buat self experiment, awak minta satu bawang, satu bawang dengan mak awak, kalau boleh bawang merah lah, bawang merah ataupun bawang besar yang merah besar tu, awak ambil, awak simpan, letak tempat asing sikit, lama-lama-lama dia akan tumbuh pucuk-pucuk-pucuk dekat bawang tu, dia tumbuh sikit-sikit-sikit-sikit, ataupun benda yang lain yang senang awak boleh ambil, boleh ambil potato. Okay, so nanti awak akan nampak tunas-tunas itu bertumbuh. Dulu saya tak tahulah korang pernah main tak daun ni. Daun ni pernah main tak? Simpan dalam buku. Saya dulu pernah main, saya tak ingat apa nama daun ni kan. Kita ambil, lama-lama kita akan nampak dia tumbuh kat tepi-tepi tu. So itu adalah proses reproduction. Itu adalah proses reproduction. Okay, so reproduction as today, kalau ada benda-benda macam ni awak salin lah, jangan tunggu saya cakap salin So reproduction ni kita akan tengok towards two aspects. Okay, kita boleh bahagikan towards two aspects. The first one adalah kita panggil sexual reproduction. Okay, sexual reproduction. And another one kita panggil asexual reproduction. Apa beza dia? Kalau sexual reproduction, it's involve reproductive cell. Okay, involve reproductive cells. Nanti kita akan tengok lebih detail. Okay, kita akan tengok lebih detail. Dia involve reproductive cell. Asexual pula does not involve. Dia opposite to the sexual. Okay, the opposite to the sexual. Contoh contoh sexual reproduction adalah human. Okay, some of the animals, bukan semua animals animal-animal macam mamalia, mammals, birds, fish, reptile, amphibian, semua ni dia akan lalu sexual reproduction. Okay. And then also sexual reproduction, we have a plants, flowering plants. Selalunya bunga-bunga, plants, kita spesifik dekat bunga selalunya dia akan melalui proses sexual reproduction. Apa itu asexual? Asexual ni does not involve reproductive cell. Dia tiada sel yang boleh, dia tiada sel yang khusus, dia tiada sel khusus untuk reproduction. Maksud dia saya conteng sikit kat sini.
do not have specific organs ataupun sel for reproduction. Itu maksud dia. Dia tak ada specific sel untuk reproduce. Dia tak ada specific sel untuk reproduce. Tapi untuk seksual ni, dia ada organ-organ untuk reproduction. Bunga. Nanti kita akan tengok. Bunga pun dia ada sel-sel yang spesifik untuk reproduce. Okay. Saya terang sikit lagi yang ni. Yang ni dia... Okay. Saya terang sikit lagi. Untuk sexual reproduction ni, tujuan dia kita tengok. Saya tulis kat sini. Saya buat note sikit. As for sexual reproduction, awak tambahlah bawah peta awak tu kan. Sexual reproduction, dia punya purpose eh. Purpose dia tidaklah semestinya untuk kita kata produce of offspring. Okay, for offspring. Offspring ni maksudnya zuriat lah. Okay, offspring. Maksudnya zuriat. Dia bukan semata-mata untuk zuriat sebenarnya. Dalam sains mendapati bahawa sexual reproduction ini bukan semata-mata untuk zuriat, tapi sebenarnya dia melibatkan bonding of family. Bonding of family. Sebab tu bonding sepatutnya bonding antara family ni dia kuat. Kan? Kita sayang mak ayah kita, adik beradik kita, nenek kita, atuk kita. Sebab apa? Dia ada satu bonding. Satu bonding yang kuat. Dia ada perasaan kasih sayang terhadap keluarga kita. Alamak, saya tak tulis eh. Dia ada perasaan kasih sayang dalam keluarga tu. Benda ini terhasil daripada sexual reproduction tu sendiri. Betapa dahsyatnya, betapa hebatnya Allah menciptakan benda ni kepada manusia. Bukan untuk melahirkan zuriat saja, tapi reproduction ni juga dia akan bawa DNA, dia akan bawa genetic information. Dan benda-benda ni akan menghasilkan bonding of family. Dia akan menghasilkan kasih sayang antara keluarga. Sebab tu kalau secara tak langsung, walaupun kadang kita tengok orang susah kan, walaupun dia bukan keluarga kita, kita macam rasa kesian. Kita rasa kesian, kita nak tolong dia. Itu adalah disebabkan manusia ni dah reproduce banyak sangat. So somehow dia ada DNA information yang membuatkan ada satu bonding. So kalau benda-benda ni tak ada, kalau benda bonding of family tak ada, perasaan kasih sayang antara keluarga semua ni tak ada, susahlah, memang susah nak hidup eh. Bahaya. So sambung sikit lagi tentang sexual reproduction ni. Dia involve in two parents biasanya eh. Involve in two parents. Okay, involve in two parents. Parent ni mak ayah, tapi perkataan parent kat sini bukan merujuk kepada ibu bapa je eh. Sebab sexual reproduction tadi boleh juga berlaku dekat haiwan, dekat bunga. Yang tu pun kita panggil parents. Okay, so usually parents, dia ada dua. Dia ada male, jenis male, and then satu lagi dia ada female. Okay, dia ada male and satu lagi dia ada female. Ni termasuklah haiwan dan juga tumbuhan. So, male ni, dia punya ciri dia bawa reproductive cell.
dia akan bawa reproductive cells, carries, kan? Carries reproductive cells. Sama juga dengan female parent, dia akan carries reproductive cell. Ingat lagi tak perbezaan sexual dengan asexual? Sexual ni dia ada reproductive cell. So siapakah yang membawa reproductive cell ni? Male and female parent. Kalau soalan tanyalah, male and female parent yang membawa reproductive cell. So kalau human dia ada organ dia. Okay, ni kita tengok kepada human. Kalau awak tengok textbook, kalau awak tengok textbook, ya, saya share textbook. Okay, kita tengok textbook awak. Okay. Untuk human, kita ada male and female parent. So each of the parents, dia ada specific organ untuk reproduce. Okay. So for each organ, kan tadi saya kata, each of the male and female, dia ada reproductive cell. So this male and female reproduction organ ni, dia akan produce different dia akan produce different gamete. Kita panggil gamete. As for male, dia akan produce a sperm, and female gamete tu kita namakan dia sebagai ovum. Okay, ini yang kita katakan tadi adalah sebagai reproductive cell. Okay, so balik kepada saya punya nota tadi. Tu contoh dekat human, dekat animals pun sama. Okay, dekat animal sama, dekat flower pun sama. Ingat flower tadi pun termasuk dalam sexual reproduction. Okay. So next kita akan tengok yang penting dia selain kita tengok sexual reproduction ni, pentingan dia ni untuk offspring, bonding of family, love, dia sebenarnya hasil dia, hasil daripada reproduction ni, dia akan produce a new generation. Okay? Dia akan produce a new generation which is yang lain sedikit daripada parents dia. Kenapa? Sebab new generation ni adalah hasil daripada daripada different parents. Satu yang daripada DNA male parent, satu daripada DNA female parent. So bila dia male gamete and female gamete, sperm and ovum ini bercantum, dia akan produce a new generation with a new DNA. Dia ada bawa DNA parent dia, but dia juga ada a different. And different, nanti awak akan belajar dalam biologi, nanti ambil biologi awak akan belajar macam mana kita akan tengok a chromosome. Kenapa contoh kenapa kalau ayah dia rambut ayah dia ikal mayang, dia bukan kerinting, ikal mayang rambut, standard rambut lah ikal mayang, ibu dia rambut lurus, anak dia jadi rambut lurus. Kenapa anak dia rambut lurus, tak rambut ikan mayang ikut ayah dia? Jadi yang tu kita akan belajar dalam biologi. Kita akan belajar dalam biologi. So lepas ni janganlah cakap dekat kawan-kawan kan. Kadang ada orang bergurau kata, "Eh, kau ni macam lain je tengok dengan mak ayah kau kan. Kau anak pungut ke apa ke?" Janganlah cakap macam tu. Kan, nampak sangat kita tak belajar sains dengan biologi ni. Jadi sebenarnya ada beberapa probabilities yang akan menghasilkan antara kita adik-beradik ni pun tak sama. Kan?
mungkin adik dari segi warna kulit pun tak sama. Mungkin warna kulit adik kita kuning sikit. Mungkin warna kulit kita dia gelap sikit. Dia, sebab itu dia tak sama. Okay, yang tu detailnya awak akan belajar dalam biologi tentang kromosom and so on lah. Okay. So, kita nak tengok macam mana new generation form ni. So tadi saya kata yang ni dia akan produce a new generation. Okay. Dia akan produce new generation. Okay. Jadi macam mana new generation ni berlaku dan apa yang menyebabkan formation of babies in the pregnant mother itu boleh terjadi. Okay, so produce a new generation, proses dia, okay, proses sains ni dia melibatkan proses dia dinamakan fertilization. Kena ingat nama ni, term ni. Okay, proses ini dinamakan sebagai fertilization. So, kalau awak nak faham fertilization ni, awak ingat dia adalah proses untuk produce a new generation from female and male parent. Dia adalah bawah apa? Dia adalah bawah sexual reproduction, bukan asexual. Sebab asexual ni dia tiada reproductive cell. Okay, sekarang kita fokus dekat sexual reproduction dulu. Okay, importance kenapa kita ada fertilization, kenapa kita produce a generation, sebab kita nak ada genetic variation. Kalau tak, semua manusia kat dunia ni dia macam robot, dia sama je. Okay, bila sama je, saya rasa tak boleh nak hidup manusia ni. Memang dia akan jadi robot, and then kalau ada seorang yang berlainan sikit, dia akan manipulate manusia-manusia yang sama ni. Jadi itu adalah kelebihan kita ada variasi dekat dunia ni. Sebab tu kita tak boleh ejek orang, kan? Tak boleh ejek orang, tak boleh kata kat orang. Sebab setiap orang, pernah dengar orang kata kan, setiap orang mempunyai kelebihan tersendiri. Kan? Kelebihan kekurangan kita, kekurangan kita mungkin kelebihan kawan kita. Kan? Jadi importance reproduction ni juga dia adalah untuk avoid death species, bukan mengelak kematian, elak kepupusan. Elak kepupusan. Ni yang tadi lah, kita ada female parent dengan male parent. So for human kita ada sperm and ovum. Sperm ni kita namakan kategori dia sebagai, kita kata sebagai male gamete. Okay, female parent ni ovum dia kita panggil female gamete. Okay, it carries reproductive cell. Reproductive cell ni nama dia, kategori dia female gamete. And so apa contoh dia? Contoh dia adalah ovum. Kalau male gamete, contoh dia adalah sperm. Okay, sperm. Nah, kita pergi kepada fertilization tadi ya. Jadi fertilization ini macam saya kata dia adalah proses untuk produce a new generation. Kan? Itu bahasa mudah kita nak faham. Tapi dia punya definition sebenar kalau nak jawab exam, ia adalah a fusion. Fusion. Siapa tahu fusion ni apa? Kan, siapa tengok macam Boboiboy ke kan, saya tengok anak saya tengok Boboiboy, dia ada Boboiboy fusion. Fusion ni maksudnya gabung. Okay, fusion. Dia adalah fusion of male and female gametes. Dia adalah fusion
of male and female gametes to produce new life. To produce new life. Okay. So, kita buat yang baru eh. Ni masih lagi di bawah, dia masih lagi di bawah sexual reproduction. Awak jangan confuse eh. Kita, mana tadi? Sekejap eh, saya scroll. Tadi kita ada ni, tadi ni, reproduction, sexual. Kita tengah belajar yang bawah ni. Kita tengah belajar yang bawah ni, sexual ni lagi. Kita tak sebut lagi. Saya tak sebut lagi tentang sexual tu. Kita tengah fokus tentang sexual dulu. Okay. Alright. So, berbalik kepada fertilization ni. Okay. Kita buat nota sikit. Awak boleh tulis macam ni. Fertilization. Dia adalah fusion between male and female. Kena sebut apa benda male and female ni? Male and female, gamete. Alamak, silap je. Gamete to, sebab apa? To produce a new life. So the keywords here ialah fusion, female and female, male and female, gamete. Sebab apa? New life. Okay, to produce a new life. Jadi fertilization ini dia ada dua jenis. Okay, dia ada dua jenis. The first one kita kategorikan sebagai internal fertilization. The second one kita ada external fertilization, tak ada internal and external fertilization. So kita nak tengok internal and external reproduction. So kita tanya how. Okay, how, macam mana dia boleh berlaku? Okay, untuk internal reproduction, dia berlaku dengan cara male and female gamete, okay, fuses. Dia bergabung. Dia asal root dia adalah fuse, maksudnya gabung eh. Fuses dengan with the nucleus. Okay, kita dah belajar awal-awal dulu nucleus tu macam mana. Sorry, saya padam balik. Male and female gamete fuses. Fuses inside. Inside. Okay. Body of female. Female parent. Jangan, tak ada eh. Orang lelaki tak ada. Dia takkan berlaku. Okay. Sebab kita tiada organ dan tiada spesifikasi untuk kita fuse. Untuk jaga the fusion of the male and female gamete tadi. Okay. External pula, kita tengok external ni macam mana. External ni, nama pun external eh. External ni maksud ni di luar. So, the opposite lah. The opposite yang internal. Male and female gamete fuses outside. Itu je beza dia. The body of female parent. Okay. Nanti kita akan tengok contoh-contoh dia, gambar dia macam mana. Okay. Next kita tengok a place. Di mana dia berlaku ni. Tadi kita tengok how. Fertilization, kita tengok place dia pula. Place. Okay.
tengok place dia. So untuk internal, untuk internal kita kata male parent, male parent release, dia release, release sperm into the body of female parent. Okay, kalau external, right? Kalau external, dia male parents releases sperm and ni lain sikit and female parent release, dia release apa? Female parent, dia release ovum. Ovum. This maksudnya untuk yang external ni, dua-dua akan keluarkan. Okay? Dia tidak berlaku di dalam mana-mana body. Kan? This usually occurs in the water. Okay? In the water. Sekarang kita nak tengok perbezaannya internal dengan external. Fertilization. Yes, Wan Haris, awak raise hand. Ada apa-apa nak tanya ke? Wan Haris. Kita tekan ke apa? Kita tekan cikgu, kita tekan. Alright, beres. Kau nak tanya terus unmute mic lah. Okay, tanya je. Okay, sikit lagi kita sambung. Kita nak tengok juga tentang internal and external fertilization ni. Tadi kita dah tengok how. Kita dah tengok place of fusion. Place of fusion ni. Place of fusion, di mana berlakunya fusion tu. Dan satu lagi kita nak tengok dekat dia punya proses. Proses. Okay. Dekat dia punya proses. Okay. Yang ni jadi dia macam sama je dengan yang atas untuk internal internal fertilization. So male gamete, okay, male gamete kita kata release into the female reproductive organs. So apa jadi? Dia fuses, dia fuse, dia gabung, fuses to form, kita panggil a zygote. Zygote. Okay. Bila female, bila sperm dia fuse dengan ovum, dia akan produce a zygote. Okay. Dia akan produce a zygote. Okay. Untuk external pula, male gametes usually, sebab tadi kita kata occurs in water, so male gamete usually swim towards ovum and fuses with it in the water. Okay.
nampak je panjang, tapi dia punya key dia senang je. Satu berlaku di dalam, satu berlaku di luar. Luar tu biasanya berlaku kat mana? Biasanya berlaku dekat in the water. In the water. Tapi kedua-duanya sama, persamaan dia kedua-duanya dia akan berlaku a fusion. Sebab apa? Sebab fusion ni adalah fertilization. Kalau tak berlaku fusion, tak adalah fertilization. So both must fuse. Both internal and external fertilization, male gamete dengan female gamete must fuse each other. Okay, yang bezanya satu di dalam, satu di luar. Okay, so kita tengok internal fertilization ni, human, yang ni ayam kan, ayam dia punya fertilization dia menggunakan internal, dia menggunakan pula, dia melalui internal fertilization. Okay, external ni selalunya amphibia. Okay, selalunya amphibia, ikan, selalunya menggunakan external fertilization. Dia berlaku dekat luar kan, dia berlaku dekat luar. Ni internal fertilization, ni external fertilization. So kalau awak boleh tengok gambar ni, awak akan nampak male and female gamete. Yang mana satu saya tak pastilah. Sebab tu awak akan jumpa berudu kan. Pernah tengok berudu kan, di dalam air. Okay, so far so good tak untuk sexual reproduction? Sexual reproduction. So sexual reproduction, saya tulis sikit tulis sikit apa yang kita belajar tadi. Dia ada reproduction, ada dua jenis kan. Sekarang kita tengok yang ni tak payah saling. Reproduction ada dua jenis, satu sexual, satu asexual. Lepas tu kita tengah tengok yang ni, kita tengah tengok sexual. Okay, kita tengah tengok sexual reproduction. So kita tengok dekat fertilization. So fertilization ni dia ada dua pula, satu internal, satu external. Okay, jadi selesai tentang sexual reproduction. So kalau okay, kalau all good, awak tolong type nombor 9 dekat screen. Kalau okay, tolong type nombor 9. Kalau tak okay, awak type lah 0. Okay, tak okay, type 0. Thank you Ziyad, Haris. Ziyad ada berapa orang? Naik nama banyak kan? Rabiatul, Nu'man, Fatin. Thank you, thank you. Okay, Cik Fatin, Alif, Haris, Zafran, Iman, Liana. Okay, good, good, good. Okay. So, okay, thank you, thank you. So, kita nak tengok. Sebelum kita nak masuk asexual ni, kan? Okay, thank you, thank you for responding. 99 terus, Darwish bagi kat saya, 99. Okay. Sebelum kita proceed dekat asexual reproduction, kita take 2. 9:13, kita akan sambung. Janganlah keluar, tinggal kejap lagi minum air ke apa ke kan. 9:13, okay? 9:13. Jangan keluar, boleh take a break sekejap. Okay.
Okay, okay. So kita start eh. Okay, awak boleh dengar jelas suara saya. Mungkin ada bunyi angin sikit lah. Tapi saya harap tak mengganggu. Okay tak? Okay, okay. Okay. Alright. Okay. Tak ada bunyi angin pun. Okay. Okay, good, good. Thank you. Sebab saya terpaksa pasang kipas. Saya punya komputer ni dah panas sikit lah. Okay, saya tak panas pun. Alright. So sekarang kita nak tengok asexual pula. Asexual reproduction. Okay, asexual reproduction. Seperti mana kita bincang awal tadi, perbezaan ketara between sexual and asexual is the sexual has the reproductive cell, asexual doesn't have a reproductive cell. So now kita akan tengok tentang asexual. Alright. So asexual reproduction only involve one parent. Only involve one parent. Dia tak ada doesn't have male, doesn't have a female. No. Only have one parent. So because it's only involve one parents means no fertilization process. It doesn't have a male gamete, female gamete. No, it doesn't have male and female gamete because it's involve one parent only. And one parent ni bukan maksud tak ada jantan betina eh. Tumbuh-tumbuhan ada juga jantan betina ni. Itu bukan maksud saya. Maksudnya dia hanya melibatkan one parent only. Okay. So kalau sexual reproduction tadi, dia akan produce a new life which is varies, okay, berlainan dengan parent dia. Macam saya kata, dia produce a new generation. Berlainan lah, new generation tu berlainan. But then for a sexual ni, dia akan produce similar individual. Dia akan produce similar individual dengan parent dia. Contoh kalau orang kalau awak tengok orang jumpa pokok buah lah, contoh paling senang pokok buah. Contoh kita tengok buah betik. Buah betik dia ada jenis yang dia masih rendah dah berbuah banyak. Jadi orang nak benih tu. Orang nak benih pokok yang rendah tapi dia berbuah banyak. Dia ada benih yang pokok dia rasa manis kan. Jadi orang ambil yang tu. Dia ada pokok cili yang rasa dia pedas, jadi orang ambil lah benih dia tu. Ada cili yang kurang pedas, orang ambil benih yang kurang pedas. Sebab apa? Sebab dia orang tahu bahawa dia akan produce a similar. Pokok-pokok baru ni dia akan produce similar characteristic dengan parent dia. So kalau kita ambil benih pedas, cili, pokok cili benih pedas, dia takkan jadi cili tak pedas. Sebab tu dia mesti akan jadi cili yang pedas juga. Sebab tu dalam research industri agriculture ni, dia ada banyak nama benih ni. Benih cili pun dah berpuluh-puluh jenis. Kan, saya tanya kawan saya yang mengusahakan cili kan, berpuluh-puluh jenis. Nak yang macam mana? Nak yang jenis besar tapi tak pedas, nak yang kecil tapi pedas, yang besar pedas, kurang pedas, macam-macam ada. Dia ada, setiap tu dia ada nama. Sama juga dengan durian. Sama juga dengan durian kan. Macam mana durian itu dia boleh orang boleh tahu yang durian mana yang contohnya durian apa korang biasa makan? Durian, orang kata durian kahwin. Durian mahal. Macam mana orang jual durian tu dia tahu, dia ambil daripada perkebun kan? Macam mana perkebun tu tahu durian yang jatuh tu durian jenis apa? Kalau pergi sekali tengok, dia macam sama aja semua. Tapi dia tahu sebab contohnya ada sebiji ni dia jatuh dari pokok sekian-sekian. Dia tahu, dari pokok ni adalah pokok durian D24. Jadi buah dia tu D24 lah.
Kalau kita ambil biji dia, kita semai, keluar benih, benih yang keluar tu D24 lah. Sama rasa dia. Kalau dia daripada IOI, IOI yang jatuh tu IOI. Kita ambil benih dia, kita tanam, kita bela dia 6-7 tahun, dia tumbuh durian, rasanya sama. IOI, kucing king pula dah. Musang king. Okay. Itulah kenapa orang boleh tahu dan orang boleh kembang biak, siap boleh pilih benih apa nak tanam. Sebab dia melalui asexual reproduction. So today awak tahu benda ni. Awak tahu secara saintifik dia. Dia no variation. Because dia produce a similar to their parents, dia it has no variation. Dia tiada variasi. Macam human yang melalui sexual reproduction ni, animals dia ada variasi dia. Kan? Ada adik-beradik kita mungkin jenis yang dia bervariasi. Dia lain sikit. Macam saya kata, saya selalu ambil contoh rambut lah kan. Saya selalu ambil contoh rambut. Ada rambut dalam ramai tu rambut ikan mayang, ada seorang tu rambut sangat lurus. Itu adalah variasi. Okay? Warna mata. Adik-beradik awak, parent awak, parent awak mata warna, anak mata warna hitam kan, datang dekat adik-beradik ada yang warna biru sikit, yang coklat sikit, bukan yang pakai dia pakai tu kan, ini yang original punya lah, dia ada variasi. But then for asexual reproduction doesn't have a variation. Okay, make sure salin lah benda-benda ni eh, sure salin lah, jangan tunggu saya cakap salin tapi selalu saya pesan jugalah. Alright. Jadi, sexual reproduction ni, dia melibatkan lima benda. Lima jenis lah. Lima jenis. Satu kita namakan sebagai binary fission. Satu kita namakan sebagai budding. Another one, regeneration. Spore formation and vegetative reproduction. Okay. Ingat eh. Durian kampung. Apa tadi? Okay, asexual ni dia tiada fertilization. Tapi macam mana dia nak berkembang hidup, macam mana dia nak membiak juga, dia melalui lima jenis reproduction ni. Bukan kena lalu ke lima-lima, tidak. Contohnya pokok betik dia lalu yang mana. Pokok sayur dia lalu yang mana. Okay, pokok pisang lalu yang mana. Itu yang dinamakan sebagai jenis-jenis ni. Binary tu apa, binary fission tu apa, budding tu apa. Okay. So apa yang saya akan buat, okay, apa yang saya akan buat during this session, saya akan bahagikan, saya tak tahulah awak pernah lalu ke tak kan, saya akan bahagikan melalui Google Meet ini group. Korang pernah buat tak group melalui Google Meet ke Zoom ke, pernah? Ada experience? Tak ada, tak pernah. Tak ada lah. Tak pernah. So this is your first time. Okay. So apa yang akan berlaku, saya akan pecahkan awak kepada group. Okay. Random eh. Random, saya akan pecahkan awak kepada group yang random. Dia, awak akan appear satu chat room. Dia macam ada satu chat room yang lain. Tapi ada dalam beberapa orang je lah. 3-4-5 orang. Okay. 4-5 orang. So apa, saya boleh pergi setiap chat room tu. Awak tak boleh. Awak hanya boleh berada dalam chat room awak je. Okay. So dalam chat room tu, okay, dalam chat room tu, saya nak awak discuss, okay, saya nak awak discuss setiap sexual reproduction ni. Kalau ada 5 orang, setiap seorang cari satu, contohnya Ziyad cari budding. Okay, baca pasal budding, dapat tahu budding tu apa, macam mana berlaku, contoh dia apa, mesti ada contoh eh. Mesti ada contoh. And then discuss, present dekat kawan-kawan, cerita balik. Okay, saya bagi dalam 10 minit. Okay, 10 minit. 10 minit. Minit untuk awak baca, kejap je ni. Okay, ada dalam textbook awak. Okay, sekejap je. So, setiap seorang baca and then so, setiap orang yang baca tu dia present. Mana group yang 4 orang, awak kena pandai-pandai bahagi lah. Seorang kena jadi leader lah. Automatically jadi leader, terus bahagikan. Saya akan melawat setiap group. Okay, boleh? Boleh kita cuba?
pecah-pecah grup ni? Boleh. Kita panggil ni adalah breakout rooms. Saya splitkan 112 orang pagi ni kepada small group discussion. Okay. Ingat eh, task dia, saya nak awak cari info tentang sexual reproduction ni, and then awak share dengan kawan awak. So mesti ada seorang, automatically seorang volunteer ataupun dilantik untuk set kan, nak ambil topik mana-mana. Kalau 4 orang tu akan ada seorang yang ambil 2 orang. Okay. So sekejap eh. Saya setkan akan jadi berapa orang? 4 orang, 6 orang. Okay, 3. Shuffle. So saya akan bagi masa dalam, saya bagi extra lah. Saya bagi 13 minit. Dia ada timer eh, habis dia waktu tu, awak akan terkeluar dan automatik awak akan masuk balik dalam chat room yang besar ni. Okay, so saya tak, saya akan ulas sedikit je lah. Saya tak akan pergi detail sebab awak dah bincang. Okay, get ready. So mana kawan awak yang tak respon tu, maksudnya dia tak ada ke apa, saya tak tahulah. Okay, get ready. Kita akan pecah. Kita akan mula sekarang lah. Okay. Accept masuk breakout room. Ada group 4 orang, ada 5 orang, ada 6 orang, pandai-pandai bagilah. Okay, sebab dia auto-generated ni, saya tak boleh control sangat. Okay, join lagi 21 orang ni, join the breakout room, join. Tujuh belas orang ni, join. Mana lagi? Yang tinggal ni wujud ke tak ni? Join the breakout room. Awak tekan je accept. Kat mana cikgu? Tak keluar? Notification? Tak keluar cikgu. Tak ada. Mana korang je tak keluar ni? Sekejap eh. Tak ada tak? Tak ada. Tak ada. Okey, tak apa. Yang tinggal ni kalau tak keluar dia punya notification. Yang tinggal ni awak baca eh. Awak baca tentang sexual reproduction dalam buku teks awak. Okey. Saya tak pasti kenapa awak tak boleh join the breakout rooms.
Farhah dengan Syahira, saya dah add awak dalam breakout room. Cuba check, accept. Yang lain-lain ni saya tak boleh add lah. Sebab apa saya tak pasti. Kena left ke? Saya tak faham. Apa dia? Kena left ke? Saya tak faham. Sepatutnya akan ada notification keluar untuk join room. Tapi ada beberapa nama ni, bukan semua yang 17 orang ni, ada beberapa ni memang tak boleh masuk. Macam Nukman awak sebenarnya dah, nama awak dah ada dalam room. Tapi mungkin awak tak accept tadi. Macam Zul Haziq patutnya dah ada. Tak apa. Tak payah buang masa. Awak baca dalam textbook awak. Page 95. Tapi awak kena baca semualah. Sebab awak tak discuss dengan kawan. Okay, page 95 tentang sexual reproduction, binary fission, budding, regeneration, spore formation, vegetable reproduction, semua ni awak kena baca sendiri. Okay. Okay, tiga. Alright. Yeah. Nanti kan.
Okay, masa tamat, masa tamat. Alright, join balik main call. Masa telah tamat, breakout rooms. Okay, masa untuk our breakout rooms dah tamat. Okay, line slow. Okay, okay. Okay, Adib. Okay. Alright. Okay lah, tadi mungkin awak punya apa orang kata? First experience dengan breakout rooms kan? Tapi most of the rooms yang saya masuk, saya tak sempat masuk semua. Saya tak sempat sebab setiap room tu saya ada komen-komen sikit. Ada yang guna chat box. Discuss guna chat box, okay, tak ada masalah. Cuma next time saya rasa awak kena guna mic lah. Sebab discussion kan, susah sikit. Nak type dia ambil masa. Okay, ambil masa. Saya rasa kalau awak unmute mic tak ada masalah. Okay je saya rasa. Okay, next time awak just discuss unmute mic macam cakap je lah. And then ada group yang tak discuss langsung. Ada group yang tak discuss langsung. Ada grup yang baru duduk balik buku teks kan? Bila saya tanya tak ada orang jawab. Tapi ada grup yang discuss lah. Discuss guna chatbot bagus. Tapi boleh improve guna mic lah. Unmute je mic next time. Ada grup yang memang unmute mic. Tapi walaupun dia baca je dia buku teks kan? Tapi at least adalah the effort eh. The effort tu ada. Alright. So bagus. Kita proceed dengan sexual reproduction. Jadi seperti mana awak tahu, sexual reproduction ni dia ada 5 jenis. Okay, 5 types of sexual reproduction. Binary fission, budding regeneration, spore formation and vegetative reproduction. Okay, sekejap saya nak check saya punya tengah record kan. Okay, good. Okay, so kita tengok yang first dulu. Okay, kita tengok yang first dulu. Kita tengok jenis the first type name ataupun call as a binary fission. Tadi kita belajar perkataan fusion, fuse kan? Male and female gamete fuse. Fuse ni bergabung. Kalau fission, fission dia berpecah. Jangan confuse kan, nama dekat sama-sama dekat sama. Fuse dia gabung, fission pecah, fusion gabung. Kalau awak nak senang awak ingat boboiboy lah, boboiboy fusion, fuse dia gabung, fission dia pecah. So this type of sexual reproduction, binary fission, dia divide, it's a division of single cell. So if you take a look at the parent cell, yang ni yang saya tengah conteng ni, highlight ni, a parent cell is a single parent cell. Okay, single. And then dia a split. Perkataan lain dia split. Dia fission, dia split into two nucleus. So the first one, kalau tengok this first one, this one the nucleus eh. Nucleus. Okay. So this nucleus are splitting, they're dividing. Okay. Becomes two nucleus. Okay. Nucleus dividing. Tulis sama guna tawa eh. Tulis dan lukis gambar ni. Nucleus dividing. And then dia akan divide cytoplasm. Okay, cytoplasm pun dividing. So last kali bila cytoplasm ni divide, and then last kali dia akan betul-betul putus. Ayat dia macam putus lah. Dia akan split, dia akan fish, dia akan split into two daughter cells. Okay, daughter cells. Kenapa kita panggil daughter? Because dia adalah a new cell, baby cell lah.
tapi kita tak panggil baby cell. The right term, we use a daughter cells. Okay, dia split jadi dua. Dia bukan macam telur dadar. Telur dadar, kalau awak potong dia, telur dadar yang ada, telur dadar pula, sorry, telur mata. Kalau awak potong telur mata, termasuk yang kuning dia tu, dia takkan jadi macam binary fission. Okay, boleh ke tandas? Dia takkan jadi binary fission. Sebab nukleus tu akan pecah kan? Tapi sekarang ni, nukleus itu akan divide. Dia akan, nukleus tu dia akan terbahagi kepada dua. Awak dah belajar nukleus sebelum ni kan? So dia akan jadi dua and then dia akan pecah nukleus tu. Cytoplasm pun awak dah belajar sebelum ni. And then when the cytoplasm dividing, dia akan produce two daughter cells. Okay? That's what we call binary fission. So the keyword kat sini nak senang ingat, awak ingat perkataan fission. Okay? Division of single parent. Single parent. Ada satu je parent. Okay? Next, kita akan tengok budding. Budding. Budding ni, dia punya example dia, kalau awak tengok dia punya example, selalunya kita tengok, mana saya nak tulis Example, saya tulis kat bawah ni. Example dia biasanya dia berlaku dekat bakteria. Ada nama-nama dia lah. Dia berlaku dekat amoeba. Okay, parasitism dia. Ni contoh dia, kena ingat. Paramecium. Dah berlaku juga dekat bakteria. So semua ni, contoh-contoh ni, dia melalui proses binary fission in order to reproduce. Okay, in order to reproduce. Okay. The next one, kita akan tengok budding. So the major difference between budding and binary fission ni, budding ni dia seolah-olah macam tumbuh. Okay? Dia macam pokok, dia tumbuh dahan. Tapi berbeza dia dengan pokok, pucuk ataupun dahan baru itu, dia terkeluar. Dia terkeluar jadi pokok kecil, baby kecil. Okay, itu analogi dia macam tu lah. Dia, kenapa kita panggil budding? Sebab dia, root dia adalah bud. Bud ni macam bukan anak benih lah, tapi lebih kurang gitu. Dia yang baby dia. Okay, dia forming a bud on the organism body. Dia macam tumbuh tunas dekat badan dia, and then dia akan mula untuk keluar jadi benda lain. Starts off as a swelling. Okay, so apa contoh dia? Contoh dia, example yang lalui benda ni adalah yeast. Okay, yeast. Yang awak tolong mak awak buat roti semua tu, buat kuih, yeast dia melalui proses budding. Okay, and then apa lagi contoh lain? Contoh lain adalah hydra. Okay, bukan hydra dalam cerita tu. Ni hydra pokok. Dia macam lumut tu, tapi bukan lumut lah. Dia macam lumut itu. Itu adalah hydra. Dia melalui proses reproduction process, sexual reproduction yang dinama yang jenis budding. Okay. Excuse me. So the next, the third type of sexual reproduction is a regeneration. Regenerate. Okay, dia regenerate. Contoh dia macam ni, kita tengok ni. Dia adalah ability of a fragment of some organism to grow. Keywords dia adalah fragment. Okay, bahagian. Fragment ni, apa kelebihan dia? Dia boleh grow and develop jadi new individuals. Itu dia. Kalau macam awak tengok cerita-cerita pun kan,
cerita-cerita, ada setengah cerita dia kalau dia terputus, yang benda putus tu dia boleh jadi benda lain. Ha, okay. Sebenarnya dia ambil daripada proses sexual reproduction yang dinamakan sebagai regeneration. Contoh dia adalah kita tengok planaria ni. Planaria ni kan. Nama pelik-pelik kan. Planaria ni cara dia reproduce, okay, cara dia reproduce daripada satu, dia terbelah, dia jadi dua. Jadi dua. Okay. Starfish pun, awak jumpa tapak Sulaiman kan. Awak ambil, awak potong dia. Tapi jangan potong kesian pula dia kan. Biar dia buat sendiri lah. Buang satu. And then yang satu yang buang ni, dia akan jadi a new starfish. Sama juga dengan cacing. Kan? Ada orang ternak cacing, awak tahu tak? Ada orang ternak cacing. So cacing ni, macam mana? Dia akan tumbuh dua kepala. Kan? And then dia akan jadi dua ekor. Cacing. Okay? Cacing. Another example. Saya tulis kat sini. Another example, ni pun cukup lah. Planaria and starfish. Kalau susah nak ingat, awak ingat starfish lah. Tapi senang je awak pun. Mengingat ni, insyaAllah nohal kan. Okay. Apa lagi kita nak tengok? The next type adalah spore formation. Spore ni maksud dia sebenarnya dia ada nama panjang. Nama dia adalah sporangium. Okay, sporangium ni kita panggil spore lah. Bukan Singapore spore, which is a tiny and red light scattered by the wind. Dia scattered, paling penting kat sini, dia scattered by the wind. Kan? Kalau awak tengok gambar ni, dia ada bintik-bintik merah dekat pokok, dekat cendawan. Itu adalah spore dia. Fungsi dia adalah untuk reproduction. Dia melalui asexual reproduction. Okay. Jadi bila macam mana dia reproduce after bila bintik-bintik ni, jap mana saya punya highlight. Okay, bila bintik-bintik merah ni kan, spore ni bergerak melalui angin, bila dia scattered dia pecah. Spore yang ringan akan dibawa oleh angin. Sebab dia ringan. Okay. Bila dia pecah, spore-spore ni, bila dia pecah, dia akan jadi kecil. Bila kecil, dia ringan and then dia akan dibawa oleh angin. So, angin ini akan membawa dia ke serata tempat dan biasanya di tempat yang lembap. Okay. Tempat yang lembap. Light ni bukan cahaya. Light ni ringan. Okay. Dekat bila dia pergi dekat tempat yang lembap, moist place, they can grow into a new plants. Dia boleh tumbuh jadi tumbuhan yang baru. Tumbuhan yang baru. Mengikut dia punya parent lah. Mengikut dia punya parent. Example dia apa? Saya tulis kat atas ni. Example dia adalah algae. Okay, bahasa Melayu dia panggil alga. Fungus. Fungus. Fungus ni kalau kena badan-badan kita katal. Fungus, kulat. Okay. Fern. Okay. Bakteria pun ada jenis yang dia merebak melalui spore formation. Spore formation. Jadi, bukanlah melalui binary fission. Semua bakteria ada bakteria jenis-jenis tertentu dia akan menggunakan spore formation in order to reproduce. Okay, in order to reproduce. The next one is the vegetative production. Yang ni saya rasa biasa. Dia nama pun vegetative, maksudnya dia meliputi kebanyakan sayur-sayuran. Dia akan melalui reproduction jenis ni. Jenis dia dinamakan vegetative reproduction. Nama pun vegi kan. Jadi kebanyakan pokok-pokok sayur dia akan melalui proses
reproduction, vegetative reproduction ni. Okay. Macam mana dia buat? Macam mana dia buat? Contohnya kita tengok dia akan masukkan ya macam ni. Kalau awak tengok macam bawang bawang ni, ni gambar bawang. Sorry gambar saya tak sharp sangat. Gambar bawang ni, tengok dia akan tumbuh akar dia. Tumbuh akar. Okey. Jadi bila awak ambil akar ni, kalau kita biarkan ataupun kita tak air sikit tanah, dia akan tumbuh pucuk kat sini. Kalau tak percaya, yang ni paling senang nak buat. Awak ambil bawang merah ni, bawang merah yang ni besar tu senang sikit kat dapur. Bawang merah biasa pun tak apa, ambil satu je minta dengan mak awak untuk awak buat eksperimen. Untuk awak buat eksperimen, awak tengok mengambil masa berapa hari untuk dia tumbuh pucuk bawang. Senang je. Saya pun buat eksperimen ni kan. Saya pun buat, nanti saya share dalam grup kelas saya. Okey. Nanti saya share dalam grup grup kelas saya. Okey. Jadi yang melalui proses-proses ni adalah kebanyakan sayur-sayuran. Okey, kebanyakan. Kecuali sayur-sayur yang membiak menggunakan bunga tak boleh lah. Okey, contoh dia adalah carrot, onion, ginger, potato. Kenapa? Kenapa jenis-jenis macam ni? Sebab dia ada vegetative part dia. The keyword kat sini dia ada vegetative parts. Apa parts vegetative ni? Contohnya dia ada roots, dia ada stem, dia ada bulb, dia ada leaf. Okay. Apa contoh lain? Potato, strawberry, yam. Semua-semua ni dia akan melalui proses vegetative part. Okay. Dia ada maksudnya setiap yang tumbuh itu dia mesti ada vegetative part. Apa itu vegetative part? Ni yang saya highlightkan tu. Dia ada roots, stem, bulb and leaf. Okay. Itu adalah vegetative part. Biasanya kebanyakan tumbuhan-tumbuhan dia ada benda-benda ni lah. Paling senang bawang. Awak nanti saya untuk saya bagi task, saya nak awak ambil gambar bawang yang tumbuh. Ambil gambar bawang yang tumbuh sebab bawang ada kan? Bawang ada. Senang nak dapat. Okay? Alright. So, patah balik ke sini. Ke sini. Kita nak tengok balik. Reproduction. Sexual and asexual reproduction. Okay? Sexual reproduction ni macam kita kata tadi, dia mesti apa? Ada reproductive cell. Okay, mana dia? Tak apa. Sexual reproduction ni dia mesti ada reproductive cell. Dan selalunya dia ada female and male parent. Kalau asexual ni, dia tiada reproductive cell. Dan selalunya dia melibatkan single parent. Okay, dia melibatkan single parent. And then dia ada lima jenis. Okay, dia ada lima jenis. Dia ada binary, binary fission, dia ada budding, dia ada regeneration, okay, apa lagi dia ada ni, spore, formation. And then dia ada vegetative. Vegetative reproduction. Okay, vegetative reproduction. Alright. So sekarang, Allah, apa yang awak kena tahu? Kan in general ni awak kena tahu ni kan, apa yang membezakan sexual dengan asexual. Okay, fertilization internal macam mana, external macam mana. Asexual ni apakah asexual reproduction dan apakah jenis-jenis dia. Setiap jenis ni awak kena tahu dia punya
contoh dia. Okey, contohnya mushroom, algae, hydra dia melalui proses yang mana, jenis seksual yang mana, kena tahu. Okey, kena tahu itu. Alright. So kita dah nak habis 4.1 ni, kita dah nak habis 4.1. Oh, jangan, saya nak tambah tentang vegetatif tadi sikit lagi. Saya nak tambah ini, sebab ada information daripada awak punya textbook. Gambar dia menarik ini. Okay, vegetative reproduction. Vegetative part je. Tengok roots. Okay, roots. Ada akar. Contohnya carrot. Awak jumpa carrot, awak tanam je dalam tanah. Ataupun kentang, dia akan tumbuh akar-akar dia tu. Okay, and then dia akan tumbuh daun. Dia akan grow jadi a new plant. Stem ni apa? Stem ni batang dia. Stem of parent plant will grow into a new plant. Sebab macam ni dia tumbuh dahan-dahan lain. Ada dua jenis. Underground stem, macam pokok potato, dia stem dia dalam tanah. Ada jenis runner. Runner ni maksudnya macam pokok pokok pandan, rumput. Runner maksudnya dia punya stem dia tu, dia bersambung. Sebab kalau awak tarik rumput kan, awak tarik sikit, cabut akar dia, dulu dia tertarik banyak. Sebab itu kita panggil stem dia jenis runner. Dia dia berkait satu sama lain. Dia bukan menjala. Menjala lain. Tapi runner ni dia dia berkait satu sama lain. Dia ada perhubung dia. Okay. And then jenis stem jenis bug. Bug ni macam mana? Macam bug lampu lah. Sebab apa kata macam tu? Macam onion. Dia ada akar and then dia punya stem dia seketul kat atas tu. Seketul kat atas ni, awak tengok dia punya ni kan. Di sini stem dia. Dia macam jenis bug. Okay. And then dia ada vegetative parts dia. Ni kena tahu lah vegetative part dia. Root, stem and leaf. Leaf pun boleh grow into a new plant. Contohnya begonia. Bryophyllum. Macam ni kan, awak pernah main tu kan. Dia akan grow into a new plant. Yang ni pun dia tumbuh. Selalunya benda-benda macam ni macam sayur-sayuran renek lah. Macam bayam kan. Dia macam ni. Okay. So next kita tengok importance of the reproduction. Kita dah belajar both sexual and asexual reproduction. Kita dah tengok dekat human, dekat animals, dekat plants. And semua living things dia akan reproduktif. And dia akan melalui process of reproduction. Okay, jadi importance dia, kalau tak ada benda-benda ni, kalau Allah tak cipta benda-benda ni, manusia, bukan sekadar manusia je, semua benda takkan tahan lama. Okay, takkan tahan lama. So contoh, kalaulah binatang, ayam semua kan, dia tak reproduce, dia tak lalu reproduction. Kan, maksudnya kita akan kekurangan bekalan makanan kan. Contohnya fungus ke apa ke, contoh dia tak melalui reproduction pun kita akan mengalami kesan dia. Kalau bakteria dia tidak mengalami reproduction, kita pun akan terasa kesan dia. Okay, jadi the failure of organism to reproduce, dia akan mengakibatkan kepada kepupusan manusia. Sebab tu kita akan melalui proses reproduction untuk kita increasekan our numbers, increasekan our numbers of organism and our species. Okay. And last kali untuk 4.1 okay, cerita kan. Bila kita sepatutnya bila kita belajar tentang reproduction, kita dah tahu pasal sexual reproduction, patutnya kita lebih memahami dan menghargai dan mensyukuri penciptaan Allah kan.
makhluk-makhluk yang Allah ciptakan dekat dunia ni, dekat alam ini, kita patutnya lebih mensyukuri nikmat tu, kan? Sebab kalau tak ada binatang, tak ada sayur-sayuran, kita tak boleh makan, kan? Tapi apa yang terjadi, apa yang terjadi lebih teruk, kan, bila manusia tidak memahami matlamat, matlamat kenapa manusia ini diciptakan, maka berlakulah, kan, berlakulah orang kata kemaksiatan yang berleluasa, kan. Kalau tidak, kalau tidak, tiadalah kat dunia ni kes-kes buang bayi. Tapi realitinya, kan, di sekitar kita terutamanya, kan, sebenarnya dekat saja, dekat saja realiti-realiti pembuangan bayi, realiti-realiti zina, semua itu berlaku. Saban hari saban meningkat, kan. Saya ada dia punya statistik, tapi saya tak hafal lah dia punya numbers. Tapi setiap hari, secara puratanya, setiap hari akan berlaku kes-kes pembuangan bayi, kan, kes-kes pengguguran di luar, secara pengguguran secara haram ni, lakunya kes-kes zina. Semua ini adalah mengundang kepada dosa, dan paling kita takut mengundang kepada bala kepada kita lah. Paling teruk, paling teruk, dosa-dosa kita tidak diampunkan, dan takut-takut, takut kita kita mati dalam bergelumang dengan maksiat. Kita mati tengah buat maksiat. Itu paling kita takut. Dahlah kita malu kat dunia sebab kita mati dalam maksiat. Dalam hina lah. Memang hina. Mati dalam maksiat ni memang hina. Kita tengah buat maksiat, kita mati dalam maksiat, memang di dunia kita hina, kan. Walaupun dah mati, kita hina di dunia, apatah lagi di akhirat, kan. Bukan setakat dihina di akhirat, malah kita akan menerima balasan yang setimpal lah, na'udzubillah lah. Sebab tu kita dalam doa kita, dalam doa kita, kita doa supaya pengakhiran hayat kita ni, pengakhiran hayat kita ni diakhiri dengan pengakhiran yang baik. Kita kalau boleh nak mati tengah beribadat, tengah dalam keadaan kita ingat ke Allah, kan, kita nak mati dalam keadaan-keadaan macam tu. Kita tak nak, kan, kita minta kepada Allah supaya kita mati dalam keadaan-keadaan yang paling baik. Dalam keadaan kalau boleh kita nak sebut kalimah Allah itu di bibir kita pada penghujung penghujung hayat kita. Okay, kita tak nak mati dalam keadaan kesihatan lah, tak jauh. Jadi bila kita memahami benda ni, kita tak akan, sepatutnya sebagai seorang Muslim, kita tidak akan mendekati maksiat. Kita akan menjaga menjaga bahagian-bahagian badan kita. Allah kata orang-orang yang beriman, dia akan menjaga kemaluan-kemaluan mereka, kan. Jadi bila kita menjaga apa yang Allah suruh, jadi insyaAllah benda ni, kehidupan kita akan aman, generasi kita akan jadi satu generasi yang soleh, soleha, kan. Awak boleh bayangkan tak? Awak boleh bayangkan tak kalau kes-kes yang kes-kes zina, anak luar nikah, awak boleh bayang tak apa dari segi psikologi, kan, dari segi psikologi anak di luar nikah, dari segi psikologi apa, psikologi orang yang terlibat dengan zina, memang dari segi psikologi memang sangat-sangat teruk. Tu psikologi, belum cerita pasal dosa, kan. Semua orang tahu pasal dosa, tapi biasanya orang tak ingat, kan. Orang tak ingat. Jadi saranan saya, kan, nasihat saya pada hari ini, kita menggunakan dengan ilmu, dengan ilmu yang kita dapat pada hari ini, dengan ilmu ini akan merubah kita menjadi seorang yang lebih baik, yang lebih bagus, kan, yang lebih dekat dengan Allah, kan. Jadi ingat, Allah kata orang-orang yang beriman, laki-laki dan perempuan ni, yang terbaik dia kena jaga dia punya kemaluan dia, dia segi aurat, dia segi kemaluan, semua kena jaga, itulah sebab nanti kalau kita buat masa bayi-bayi,
kalau pada umur-umur 12, 13 tahun kita tidak jaga, kita akan malu sepanjang hayat. Kita akan malu sepanjang hayat. Bila awak dah besar nanti, memang awak akan menyesal lah. Tu kalau kita diberi kesedaran, kalau tak sedar, tak jauh lah benda-benda macam tu. Okey, jadi kita dah habis 4.1. Kita tengok balik, saya nak tengok balik yang awal-awal saya tulis tadi, apa yang kita nak belajar dekat 4.1. Okey, pertama sekali saya kata kita nak compare, kita nak compare and contrast sexual and sexual reproduction in animals and plant. Kita dah tengok apa itu sexual, apa itu sexual reproduction. Kita dah compare tadi. Dan juga kita tengok importance of reproduction supaya tidak berlakunya extinction, keputusan. Kita dapat increase our population. Okay. Dan paling penting adalah supaya kita mensyukuri nikmat yang Allah bagikan supaya agar kita boleh reproduce. Okay. Bukan kita je. Another living organism pun kita bersyukur kerana adanya sumber makanan berterusan. Sebab apa? Sebab dia reproduce. Okay, as a continuation of life, as a gift from Allah Subhanahu Taala. Alright, so selesai 4.1 untuk for today. Boleh respon dekat chat box tak? So far so good. Kalau okay type 1, kalau tak okay at all type 0 eh. Okay, thank you. Alright. Okay, thank you. Zero. Bukan zero. Ryan Afif tu Q eh. Ada 12 pula dah type. 13 pun ada. 13 maksud dia apa? Tu dia Cik Fatih. Berapa banyak satu? Berbilion ni. Alright. So sekarang awak tengok checkbox eh. Saya akan kongsikan link kehadiran. Saya akan kongsikan link kehadiran dekat chatbox sekejap, saya tengah type. Tapi kan sekejap saya kena edit dulu. Okay, macam ni. Sebab saya cadang nak sambung untuk 4.2, tapi kita akan take a break. Sebelum take a break, sekejap saya nak edit. Saya nak edit apa tu dia punya borang kehadiran tu kat mana? Drive. Sekejap. Lepas isi kehadiran ni kita akan take a break. Alamak. Yes. Sekejap. Present web. Okay, saya nak edit supaya okay, send, share, shorten URL. Okay, saya share link dekat dekat chat box. Please click isi attendance awak. Okay, isi attendance awak. And then kita akan start 4.2 10:30. Okay, 10:30. Boleh tak 10:30? Boleh lah awak nak rehat sekejap, minum air, makan. Boleh. Okay. Boleh. Boleh, sir. Alright. So, tapi make sure you see the attendance form dulu eh. Okay. Dah isi terus boleh rehat lah. Awak nak keluar, rejoin balik pun tak apa. Guna same link.